Istana Negara jadi tumpuan apabila Yang di-Pertuan Agong memulakan siri menerima menghadap ketua-ketua parti politik secara berasingan hari ini. Pakej bantuan kepada rakyat yang terjejas susulan pelaksanaan PKP penuh, Menteri Besar Dato' Sri Amiruddin Syari umum pakej Kita Selangor 2.0 hari ini. Di BKL, keluar notis kompaun terhadap 22 premis perniagaan di sekitar pusat Bandar Utara dan Pasar Harian Selayang dari 3 hingga 5 Jun lalu kerana melanggar SOP PKP penuh. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.